Di Kuching, Sarawak pula, satu daripada tiga premis perniagaan di Batu 3 musnah dalam kebakaran kira-kira 9 pagi tadi. Menurut Komander Operasi dari Balai Bomba dan Penyelamat Tabuan Jaya, Gregory Kurung Suen, 20 anggota bomba dan 2 jentera bertugas memadam kebakaran. Premis tersebut menyimpan barang ekspor import musnah sepenuhnya, manakala dua lagi hanya 10% terbakar. Anggota bomba mengambil masa sejam mengawal kebakaran daripada terus merebak ke bahagian lain bangunan rumah kedai itu. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan dan punca kebakaran sedang disiasat.